Kat isu sekarang ni, sekarang tengah semua siap sedia kat rumah, tengah tengok KGB kami geng bola nak predict siapa game yang menang esok, sebab kita akan live Jumaat dan juga Isnin. Jumaat kita akan buat game. Kalau tim-tim yang kalah hari Isnin, mereka kena denda. Okey. Nampak boleh terjun tak dalam ni? Berenang pun. Syok. Biru. Citizen Manchester City. Alright. Okay. Jom kita masuk dalam. Alright. Okay. Kita masuk dalam dulu. Kita tengok apa yang berlaku sebenarnya kat dalam. Untuk first day, kami geng bola. Syok. Alamak, marah jelak mega. Alamak, ada lagi muka dia. Aduh, alamak. Kenangan tu. Ini dah pergi mana? Pergi kafe. Bukan. Kita dah salah. Yes. Betul tak? Alamak. Nice. Alright. Kita dah sampai. Behind the scene. Di belakang tabir. Alright boy. Peace sikit boy, peace. Yeah, ini dia orang belakang tabir bertukul lumus. Yeah, alright. Kejap lagi kita akan on air. Alright, sambil-sambil kita nak tukar baju dulu. Okay, alright. Tengok ini kami gila bola. Ada challenge, cabaran dia. Okey, cabaran dia. Ini dia. Yang pakar buat Maggi kita, Maggi pedas. Maggi pedas. Dua kali pedas eh. Tak boleh letak 10. Tapi kalau 10 bukan saya lah, untuk orang lain lah. Saya bagi tak pedas lah. Ini dia. Power. So hari ni cabaran dia, kalau tim tu kalah, kena makan Maggi. Jadi anda kena tengok kan live dekat TV Suprema. Yeah, nampak tengah penyedar ini di sebalik tabir di belakang. Kenapa masa sebab saya handsome? Alright, sebelum kita on air, kita make up dulu kat bilik make up. Yo, alright. Nampak lah, tiba-tiba ada review. Yeah, alright, yeah. Please, yeah. Nampak dah lain. Kita tengok apa jadi depan ni. Yeah, nampak magic. Tadi Hilmi Ashley, sekarang ni Hilmi Sterling. Yeah, Manchester City. Yeah. Wah, ada belakang ni. Apa yang merah-merah ni? Sakit mata berdarah-darah ni. Tak kena. Kita biru laut, tenang. Lama. Yeah. Nampak eh? Efek sendiri. Yeah, peace. Kalah. Alright. Ini dia kita punya bubble. Yes, alright. Sini kan masuk? Kat mana masuk? Sana? Okay, ini nak buat style apa? Style skin fit lah. Style botak ke? Saya nak macam tu. Kebar aku tu. Ya? Kebar aku eh? Ya. Nice eh? Peace. Rhyme Sterling. Nampak? Rhyme Sterling. Right. Yeah. Yeay, sekarang lepas kita dah sesi make up, kita sesi gunting rambut. Nampak ni. Nampak Azmai, jom. Hari ni kita buat fashion baru, fashion juara. Ni fashion bila juara? Tak ada kan? Kau suka apa ni? Suka Liverpool. Balik. Ya, tolong berhenti gunting. Satu kau bagi dia pegang kau ni. Budak Liverpool ni. Pegang ujung-ujung je.
Yeah, kita dengan Chelsea. Chelsea. Blue is the color. Football is the game. Oh, lagu terus. Lagi. Yeah. Kita City. City lagu City. Yeah, City. Oh, Mak City. Saya sayang anak makcik. Oh, dah tukar. Baru tahu. Dia buat masuk bunyi sekarang. Punya aku baru tahu. Cik, patut Chelsea. Chelsea. Yang kita gabung lah. Haa, kan? Yeah. Tak lain tau. Iya ke? Sekejap, aku confused ni. Alright. Nampak, kita tengah prepare untuk... Boleh. Blue is the color, football is the game. We all together, winning is our aim. So cheer us on to the sun and rain. Cause Chelsea is our name. Ini nyanyi di gempak, game kalah. Okay, nampak fake tu. Yeah guys, kita nak live sekarang ni. Yeah, alright. Yeah, Manchester City juara. Tu geng-geng boleh tapau lah. Chelsea United boleh tapau eh. Alright, see you on TV guys. Yeah, kami geng bola Astro Prima. One time.